Oke, okay, proyek hari ini ialah Elsa akan sikat rambut atuk dia. Oke, macam mana Elsa kasih cantik atuk dia? Pandai. Wah, cantiknya. Wah, cantik nak Elsa. Pandai yo. Si cantik ke? Wah. Oh, cantik. Wala, cantik. Oh. Balik, Mak. Balik, balik. Oke. Okay. Nah, cantik lah. Macam asan punya. Balik, Mak. Balik, balik. Oh. Si cantik, Mak. Oke. Okay. Cukup cantik? Cantik sudah? Cantik sudah? Iya, cantik. Wah, ginilah kanan muka atuknya kalau sudah kena sisir. Wah, terima kasih Elsan. Jumpa lagi. Bye. Pandai.